Salam sejahtera semua. Apa khabar? Dalam video ini saya nak menerangkan tentang metodologi pendidikan, khususnya tentang kajian kuantitatif. Seperti mana yang kita tahu, pendidikan boleh dibahagikan kepada dua kelompok besar, iaitu kuantitatif dan juga kualitatif. Kalau kita lihat perkataan kuantitatif, dan kita tahu bahawa dia lebih menumpukan kepada kuantiti. Manakala untuk kajian kualitatif pula, dia lebih menekankan kepada kualiti. Maksudnya macam ni. So, kalau kita buat kajian kuantitatif, untuk menyokong dapatan kajian kita, kita ke arah kuantiti. Maksudnya cari sebanyak mungkin untuk menyokong dapatan kita. Kalau kita nak buat kajian kuantitatif tapi kita hanya dapatkan 10 orang sampel, umpamanya itu tidak mencukupi sebab terlalu kecil untuk dijadikan sebagai sokongan kepada dapatan kita ataupun hasil kajian kita lah. Kualitatif pula lain. Dia lebih tertumpu kepada kualiti sampel ataupun kualiti bahan yang kita hendak kaji. So, kualitatif ni contoh kalau kita buat analisis teks, kita buat analisis wacana semua tu, kita boleh analisis satu teks, satu novel, kita buat kajian bahasa seperti dialectology, kita tanya 2-3 orang informan tu memadai sebab kualiti tu ada di sana, kita tidak perlukan kuantiti. Kalau dari segi ke mana yang lebih senang, sebenarnya kuantitatif lebih senang sebab kita hanya perlu edarkan barang soal sidik dan kemudian mengumpulkan kembali dan membuat analisis secara kuantitatif. Itu agak senang sebenarnya. Yang kualitatif pula nampak macam sampel sikit tapi dia memakan masa yang panjang. Contoh kalau kita buat analisis wacana, kita perlukan masa yang panjang untuk baca analisis, lepas tu untuk pastikan interpretasi kita tu betul. Tu agak susah sebenarnya kalau kualitatif. Tapi dalam kajian bahasa memang kualitatif sering digunakan. Ada juga kaedah yang kita campur kedua-duanya, boleh. Itu dipanggil mixed method ataupun kajian campuran. Kita boleh gunakan sedikit kuantitatif, kita boleh gunakan sedikit kualitatif. Yang mana lebih sesuai. Baiklah, kalau jenis-jenis kajian kuantitatif ni kita ada berapa jenis. Tapi yang tiga kelompok tu besar ni adalah satu, eksperimen. Kalau bahasa Inggerisnya experimental. Experimental ni adalah macam kita buat kajian sains lah. Contoh kalau bahan kimia A dicampur dengan bahan kimia B dan dapatan tu kan kuantitatif, dia bukan kualitatif. So dia keluarkan semua nombor-nombor tu, tu eksperimen. Kuasa eksperimental pula ataupun dipanggil separa eksperimen ialah dia tidak terlalu mengawal pemboleh ubah tu. Maksud dia, dia seolah-olah eksperimen tapi dia tak kawal semua faktor. Kalau dalam eksperimen dia kena kawal semua. Kalau kita buat kajian sains, kita kena pastikan dia bahan kajian tu tidak diganggu. Tapi kalau kuasa ini, dia masih boleh diganggu. Yang selalu kita dengar ialah pretest posttest. Contoh kita buat kajian kepandaian pelajar kan. Sebelum dia ambil sesuatu, kita bagi dia test. Lepas tu dah kita bagi contoh latihan ke apa. Lepas tu kita bagi lagi satu test tu dipanggil pretest posttest. Kenapa dia kuasa eksperimen? Sebab kita tak kawal pun apa yang berlaku di antara. Contoh kalau dia balik rumah kan, dia balik rumah dia tanya kawan semua, kita tak kawal. Yang tu dipanggil kuasai eksperimen. Tapi dalam kajian kuantitatif yang paling popular sekali ialah survey ataupun soal sidik. Yang kita selalu tengok lah kan, orang edarkan buang soal sidik dan untuk kita jawab. Tu yang paling popular. Dan dalam video ni saya nak terangkan lebih lanjut tentang kaedah yang ketiga ni, iaitu soal sidik ataupun survey. Baiklah, untuk kajian kuantitatif, pertama sekali anda harus pastikan persoalan kajian ataupun objektif kajian anda tu lebih ke arah kuantitatif. Kalau anda, kalau persoalan ataupun objektif anda tu lebih ke arah kualitatif, then tidak sesuai untuk kita gunakan kaedah kuantitatif. Macam mana kita tahu? Contoh, kalau persoalan kajian atau objektif kajian tu boleh diukur secara mutlak. Contoh, satu, mengenal pasti kekerapan penggunaan Facebook dalam kalangan pelajar. Kekerapan penggunaan tu kita boleh ukur ataupun kita boleh kaji secara mutlak. Contohnya, kalau kita bagi dia pilih berapa kali? Satu kali, dua kali, tu mutlak. Kalau dia pilih dua, dua lah jawapan dia. Kalau kualitatif, kita pula yang kena agak-agak. Contoh, dia kata, berapa kalikah anda menggunakan Facebook? Saya kata, mungkin satu minggu tu saya tak pastilah, mungkin dalam dua kali, tiga kali. Yang tu lebih ke arah kualitatif, kita pula yang kena agak. So kalau kalau ke arah kuantitatif ni kena mutlak. So bila kita tanya soalan kekerapan umpamanya, kita terus bagi contoh sekali seminggu.
dua kali seminggu. Kita dah bagi mutlak untuk dia jawab yang tu sesuai untuk jadikan kuantitatif. Satu lagi ialah persoalan kajian ataupun objektif kajian kita tu memerlukan penggunaan analisis statistik ataupun kaedah-kaedah statistik. Contohnya nombor-nombor ni lah, menentukan pertalian antara jantina dan kekerapan penggunaan Facebook. Persoalan macam ni memang ke arah kuantitatif sebab kalau kita buat kualitatif, susah kita nak jawab soalan ni ataupun susah kita nak mencapai objektif ni kan. Kalau kita buat secara kualitatif, macam mana kita nak tahu pertalian antara jantina dan kekerapan? Betul tak? So kita kena gunakan statistik. So kadang-kadang kita kena pastikan soalan yang kita bentuk dalam kajian kita tu memang sudah menjurus ke arah sama ada kuantitatif ataupun kualitatif. Kita bukan main letak sahaja persoalan tu, kita kena fikir betul-betul. Kalau kita nak mengukur secara mutlak, mengukur secara statistik, dan pastikan persoalan tu dipilih secara betul. Okey, maksudnya boleh diukur ataupun boleh dikira. Baiklah, perkara ketiga yang kita harus kawal ialah size sample. Kalau dalam kualitatif, even kita interview seorang pun kita boleh teruskan kajian, tapi seorang itu haruslah informant yang betul-betul boleh berikan dapatan kajian yang banyak. Contoh kalau kita interview seorang yang menggunakan bahasa, kita akan tanya dia sampailah kita dapat pelbagai perkataan umpamanya. Betul tak? Tapi kalau kita tanya seorang tu tapi dia hanya mampu bagi sedikit, dan kita tak boleh teruskan kualitatif, kajian kualitatif. Tapi untuk kuantitatif, kita tidak perlu risau tentang soal itu. Kita hanya pergi dan carilah sebanyak mungkin populasi yang kita boleh cari. Saya sampel lah mengikut populasi. Contoh, populasi Unimas ada 15,000, tapi kajian kita hanya melibatkan 50 orang. Agak-agak cukup tak? Memang tak cukup kan? 15,000 tapi kita tanya 50 orang, lepas tu kita buat andaian bahawa itulah persepsi pelajar Unimas. Tu salah sebenarnya. So macam mana kira? Dia ada formula dia. Kalau kita belajar secara lanjut dalam kuantitatif nanti, memang kita akan tahu cara penyelidikannya. Tapi kalau nak mudah, kita boleh gunakan sample size calculator yang dah wujud di internet, ada dalam perisian SPSS juga. So contoh yang ni, kalau populasi 15,000, kita masukkan sini, what is your population size? Kita masukkan populasi, andaian populasi tu. Lepas tu kat bawah ni dia akan terus keluarkan jumlah yang kita kena masukkan dalam kajian kita. Contoh kalau kita nak kekalkan kajian 15,000, kita perlu sekurang-kurangnya 375 respondent. Contoh. Alright. Tapi untuk projek tahun akhir ataupun kajian di peringkat sarjana muda, biasanya kita tak perlu anda capai nombor angka yang mutlak ataupun besar ni lah. Contoh kalau 375, anda hanya perlu cari separuh. Contoh dalam kes ni mungkin 150 pun dah memadai. Tapi kalau kurang daripada 100 tu, terlalu sedikit untuk kajian kuantitatif. Baik, so kita, kalau anda buat proposal ke, anda buat cadangan, kertas cadangan untuk kajian kuantitatif, pastikan nombor tu adalah cukup, bukan terlalu kecil. Contoh kita nak tanya 50 orang, 30 orang tu tak cukup. Alright. Kaedah persampelan pula. Contoh kita dah tahu kita kena cari 300 orang pelajar. Contohnya kita kena pilihlah, kita nak secara rawak ke kita nak buat secara bertingkat. Kalau rawak ni maksudnya kalau 300 pelajar kita hanya edarkan kepada siapa sahaja, kita tak kisah dia daripada fakulti apa, di mana-mana. Contoh fakulti ni boleh ramai 100. Contoh ABK tiba-tiba ada 100 orang, tapi FK 2 orang, FSKPN 3 orang. Yang tu dipanggil rawak, dia tak kisah. Tapi rawak dia tak bagus. Contoh macam kes ni, tiba-tiba 100 daripada FBK, 2 daripada FK, 2 daripada FSKPN, kan tak berapa bagus sebab dia macam bias kepada FBK. Lepas kan tak sesuai. So lebih baik kita gunakan persampilan bertingkat, stratified sampling. Maksud di sini ialah kita tentukan dulu peringkat-peringkat yang kita nak, dan setiap peringkat itu atau strata itu kita pilih berapa. Contoh daripada kita ambil 300 secara rawak, kita boleh ambil 30 daripada setiap fakulti. Sama juga 300, betul tak? Fakulti ni kita pilih 30 sahaja secara rawak. Contoh MBK, kita ambil mana-mana saja ke 30. Satu lagi, fakulti lain kita ambil mana-mana 30, kita kumpulkan sampai kita dapat 300. Faham? Ataupun kalau kita nak kaji di peringkat fakulti sahaja, contoh MBK sahaja, kita ada 4 tahun pengajian contohnya, ataupun 3 tahun pengajian, kita boleh ambil tahun 1 kita ambil 20, tahun 2 kita ambil 20, macam tu. Tu dipanggil persampilan bertingkat, stratified sampling. Ha, ni ilustrasi dia lah. Bayangkan strata 1 ni kumpulan 1, strata 2 ni kumpulan 2,
suatu tiga kemudian setiap bulan kita ambil secara awak dan kita dapatkan total yang kita perlukan. Yang ni sebenarnya persempelan bertingkat ni, sorry, sampling ni adalah paling bagus dalam kajian kuantitatif sebab dia lebih terkawal dan dia juga memenuhi kriteria-kriteria yang kita nak. Contoh kalau kita nak jantina umpamanya kan, perempuan dengan lelaki. So kita boleh tetapkan perempuan kita nak 50, lelaki kita nak 50. So dia ada dalam 100 orang lelaki tu kita ambil mana-mana 50, dalam 100 orang perempuan tu kita ambil mana-mana 50. So dipanggil stratified sampling. Instrumen pula, selepas kita tentukan sampel kita perlu tu, contohlah 300, kita perlu tentukan instrumen pula. Tapi dalam survey paling biasa ialah borang soal selidik lah, questionnaire kan yang kita selalu dengar. Bila kita nak tentukan questionnaire pula, kita kena reka bentuk secara betul. Kalau salah, dia tidak dapatkan tidak akan dapat data yang kita nak lah. Contoh kita nak buat A tapi kita tanya B, macam mana nak jawab A? Betul. Kita nak tanya persepsi tapi soalan kita semua tentang gaya hidup umpamanya. So tak berapa betul. So kita kena pastikan apa yang kita tanya itu adalah sama dengan apa yang kita kendaki dalam objektif. Seperti yang ni, instrumen kajian contoh, kita boleh buat secara sendirilah contohnya. Tapi biasanya kalau kita buat kajian kuantitatif ni, kita tak boleh harapkan di sini mana yang kita tahu semua tu kan. So lebih baik kita rujuk dengan kajian-kajian lepas. Contoh, jika objektif anda adalah untuk mengenal pasti persepsi pelajar terhadap pembelajaran atas talian. Contoh kita nak buat persepsi pelajar tentang online learning, kita hanya perlu pergi ke Google Scholar umpamanya, cari survey-survey yang telah dibuat di oleh kajian-kajian lepas. Kita tengok soalan-soalan yang dia tanya. Contoh kalau saya pergi ke Google Scholar sekarang, bila saya type survey on online learning, saya akan dapat banyak kajian sini. So hanya perlu satu. Contohlah saya pilih yang ni satu. Okay, kita pergi ke soalan dia tanya, contoh tu, tengok kita soalan apa yang dia tanya. Lepas tu kita adaptasi ke dalam instrumen kita. Kalau yang ni dalam versi bahasa Inggeris umpamanya, kita boleh tukar ke bahasa Melayu. Tapi bila kita buat macam tu, kita tidak boleh buat tanpa citation. Masih kena letak citation. Contohnya saya ambil daripada artikel ni, saya kena cite. So macam ni, bila kita buat borang sendiri tu, tak sebenarnya semua soalan tu datang daripada sumber yang satu. Kita boleh rujuk pelbagai sumber. Contoh bahagian A kita ambil daripada sumber satu. So kita tulis, bila kita buat dalam kertas cadangan tu, kita kata bahagian A ni soalan-soalannya didapati ataupun direka bentuk melalui rujukan A. Okay, bahagian B pula melalui rujukan B. Boleh. So instrumen kita tu bukan merujuk kepada satu kajian saja, dia boleh merujuk kepada pelbagai kajian. Yang pasti ialah soalan yang kita tanya tu memang menepati apa yang kita kendaki. Contohlah kita tengok pula ni, contoh artikel saya kan, kita nak buat persepsi. So anda tengok dulu soalan saya. Contoh kalau anda ni betul, kita ambil soalan tu. Walaupun kadang-kadang kajian dia tak bagi lengkap, secara lengkap questionnaire tu ataupun borang soal selidik tu, kita masih boleh rujuk melalui laporan dapatan dia kan. Kita masih boleh ambil dia punya soalan tu, kita masukkan dalam kita punya borang soal selidik. Itu yang dimaksudkan dengan reka bentuk instrumen tu. Bukan kita main letak tanpa rujukan. Kita kena tahu dulu rujukan yang kita rujuk. Contoh yang tadilah kan, contoh yang saya nyatakan tadi, kita tengok dulu soalan yang kita ditanya oleh kajian lepas, lepas kita ambil dalam kajian kita, lepas kita bagi citation. Yang ni kita rujuk daripada mana, faham? So instrumen yang kita hasilkan tu mungkin mengandungi soalan-soalan daripada kajian-kajian yang berbeza. So kita letak sajalah dalam laporan tu, kita kata pembentukan instrumen ini dibentuk melalui kajian A, kajian B, kajian C. Okay, ini contoh. Boleh dalam bentuk print macam ni, ataupun sekarang lebih mudah kita guna Google Form kan. Tapi still, kita kena pastikan soalan-soalan kita tu menepati kehendak kita. Contoh kalau kita nak tanya tentang mesra pengguna ke tak, pastikan soalan-soalan kita tu betul. Skala ni pun betul. Biasanya skala paling tinggi, paling positif. Skala paling rendah, paling negatif. Biasanya kita skala 1 ke 5 lah. Kalau nak sampai ke 7 tu terlalu besar. So 1 ke 5 tu cukup. So 1 tu negatif, 5 tu positif. So kalau ada setuju, 5 jadi sangat setuju. Kalau 1 jadi sangat tidak setuju. Dia macam tu, makin besar nombor tu makin makin tinggilah. Okay, so kaedah pengumpulan data pula senang. Kalau kuantitatif ni senang, bila kita dah siapkan buang soal selidik tu, dah siap, kita kalau kita dah buat pilot testing, kajian rintis, kita dah uji sikit, kita tanya beberapa orang, check kalau ada kesalahan bahasa semua tu, dah siap, kita edar kepada kumpulan sasaran kita. Contoh kalau kita nak 30 daripada setiap fakulti, kita pastikan setiap fakulti tu sekurang-kurangnya ada 30 yang telah
menjawab. Ni kita dapat apa yang kita nak ni. Tapi yang paling penting ialah dalam muka depan, di muka depan tu ataupun di atas, kalau kita guna Google Form, pastikan atas tu dinyatakan dengan jelas bahawa tujuan kajian dan kenapa data-data ini dikutip. Takut nanti dia orang kata kita salah guna dia punya data pula kan. So kita pastikan data-data yang kita gunakan tu adalah untuk tujuan akademik sahaja. Analisis pula, ni senang. Kalau analisis ni, dia ada dua jenis. Tapi yang selalu pelajar guna ialah deskriptif. Tu paling senang sekali. Deskriptif ni kita gunakan jumlah kekerapan, total lah berapa orang, contoh, ataupun mean, purata, ataupun peratusan. Kalau nak buat kajian relationship, pertalian semua tu, kita kena gunakan statistik ANOVA, t-test semua tu. Yang ni kita akan belajar kemudian lah. Tapi biasanya yang paling senang adalah deskriptif. Contoh kalau kita ambil balik yang ni, kan, kita boleh ambil purata. Contoh saya, kalau saya tanya 300 responden, kebanyakan menjawab 3 umpamanya, then saya boleh lapor secara purata 3. So untuk statement ini kita kata 3. Maksudnya level dia tidak pasti. Yang ni pula contoh majoriti dapat 4. So kita menjawab 8 poin berapa. So yang tu secara deskriptif ataupun peratusan, berapa peratus jawab 1, berapa peratus jawab 2, semua tu. Tu dari segi peratusan. Yang tu paling senang untuk kita laporkan. Boleh faham ya deskriptif tu. Tapi kalau kita nak kata analisis secara pertalian, kaitan jantina dengan kekerapan macam tu, dan kita kena buat ANOVA, t-test semua tu. Yang tu kemudianlah yang penting kita kena faham apa yang kita nak kaji dari segi tujuan kajian kita. Baiklah, itu sahaja untuk video ini. Yang penting anda harus faham apa beza kuantitatif dengan kualitatif. Kuantitatif tu memang kita hendak menggunakan kuantiti. So bila kita buat survey, kita buat kajian apa sekalipun, kita pergi sebanyak mungkin responden. Kita cari sebanyak mungkin responden. Tak boleh bergantung kepada responden yang sikit. Tapi bila kita buat unsource lidik tu pula, kita kena pastikan soalan-soalan yang kita tanya tu menepati objektif yang kita kendaki. Kalau kita tanya persepsi pelajar tentang penggunaan Facebook umpamanya, dan soalan-soalan kita haruslah menepati persepsi penggunaan Facebook, bukan tiba-tiba tanya benda lain. Boleh faham? Okey, baiklah. Itu sahaja untuk sesi ini. Kalau ada apa-apa boleh tanya di ruang komen ataupun tanya secara PM. Terima kasih.